Tergolek. Tergolek. Minute 37 seconds later. Model yang ini ada crash bar. Nampak? Tapi orang tak ada crash bar. Kenapa tak ada? Okay, hari ini Farid nak try challenge. Farid? Itu Datuk Farid. So, macam mana? Takut eh? Jangan risau, jangan takut, lawan. Lawan. So ini tim daripada SugarBomb nak try motocross. Hai. Nah, so macam mana kita tengok? Tengok. Mari. Nak tahu flat track ni dapat membantu rider-rider
Macam mana perasaan? Makan pasir lah. Makan pasir. Sampai lagi tak? Boleh tanah. Ramai sangat tu. minutes later. Allahu akbar, Abah Aziz jatuh buk. Tergolek. Tergolek. Aduh. Ha? Jatuh. Tak jumpa. Begolek. Break tinggi. Aduh, okey lah tu. First experience. First experience bro. But akhirnya dalam banyak-banyak di jalan raya dia memang hebat. Kau lebih tengok daripada ni. Kau macam mana? Aku tak jumpa. Tak jumpa, jauh. Aku nak cakap tak sebab dulu. Dengan cahaya, alamak. Kau bawa balik. Okey, ada luka tak? Ada, okey.